Nafisa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to my channel. Wanita kita be. Jadi hari ini kita jangan lupa subscribe. Minggu. Belum lagi lah. Jangan lupa subscribe juga. Hari ini, hari ini kita balik Johor. Balik Johor. Okeylah. Nafisa aja nak cakap je, Azura cakap. So hari ini kita nak ke mana sah? Johor. Minggu dah lama tak balik. Tapi kali ni lain sikit. Biasanya kita naik apa? Kereta. Okey, so kali ni? Kali ni naik bas. Naik bas. Ya, kita nak naik bas. Kita nak naik bas. Naik bas, kita akan naik kat TBS. 1 minit dah sampai. Mana ada 1 minit dah. Okey, Nafisa baby. Mana ada? Yelah, dah besar pun macam baby. Cuma nak manja. Ha? Cuma nak manja. Cuma nak manja. Okay, Nafisa nak say something dekat kawan-kawan yang tengok ni. Jangan lupa subscribe kali lah. Boring lah asyik tu je. Ha. Lain pula. Suka sangat. Suka sangat. Nanti. Ha? Nanti, ha? Nanti. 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 Nanti apa? Tak ada nanti. Ha. Nanti sambung mah. Hai Comel. Oi oi oi. Comel tapi tak ada. Oi. Eh, Comel tapi tak ada. Tak ada apa? Tak ada gigi. Okay, bye. Sekarang ni kita perjalanan nak ke TBS. Jalan Lebuh Raya Mahameru sedang sesak. Tak tahu jam sebab apa. Kita sabar menanti. Sekarang pukul apa? Pukul 2. Pukul 2. 26 minit. RM4 for first hour. Kita pakai ini tak juga. Kita ada level 4 memang tak ada parking lah. Level 5 dengan level 6 je. Level 5 memang dah penuh. So kita ambil yang level 6. Kita dah sampai. Nafisa tolong apa boleh? Ha? Bawa ni? Mana? Tolak je senang. Ha. Eh. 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 Nak pergi mana awak? Awak nak pergi mana? Pergi kampung. Kampung kat mana? Kampung nenek. Lamanya. Ya, banyak. Nak ayah pegang jap. Nak tanya jap eh. Jom, kami lah. Sah. Okey. Jom, kita beli online sebab kalau tak beli online, kena tunggu. Nampak tu. Kena tunggu. Bila panjang. Dah beli kat online, kita purchase je. Kita akan dapatkan kita punya... Apa dia panggil tu? Bukan. Boarding pass. Ha, boarding pass boleh ambil kat situ. Okey, jom kita check. Kita tengok kat internet. Level 4 kita nak cari makan. Nafisa, lapar kan? Kita makan dulu nak? Tak lapar. Bang. Abang ni bayar pakai token eh? Pakai kad. Kena pakai kad. Nak rasa nak makan tak? Nak reload berapa? Biasanya makan dalam reload RM20 lah. Boleh. A few moments later. Ha? Ada expired? Ah, okey, kalau ada baki, pulangkan kad, saya keluarkan balik baki dia. Tak apa. Alright, RM20 lah bang. Boleh. RM30 lah bang. Boleh, boleh. Alright. 50 lah. Sure. Ha, 50. Okey, terima kasih. Sama. Ni dia punya skin kok dia. Kat sini. Ha, nak sebab tak? Dah jom. 3:30 dah boleh masuk eh. Wah, kita naik bas. A few moments later. Eh? Naik 3:30 juga. Jom. Korang je? Ha? Korang je? Kau nampak ke? Kita orang?
Kau nampak ke? Salah, aku beritahu tadi. Oh. Nampak dia sini. Jom, jom, jom. Masuk, masuk, masuk. Haa. Naiklah. Saya je ni. Pak. Abang kat sini tau. Seronok tak naik bas? Bas? Bas apa? KKL. Hey. Tidur senang kan? Nak bisa tidur dua kali ya, Sah? Sudah tak naik bas? Naik bisa? Bas. Bas ni? Pagi-pagi kita jalan-jalan ambil angin. Nafisa, kan? Nafisa ambil bunga orkid. Kita exercise pagi-pagi. Okay, kita dah sampai restoran. Balik Johor je mesti pergi dari sini. Buat kentut. Buat kentut. A few moments later. Ni aku makan lontong dia memang marvelous. Ina pun makan lontong, mak pun makan lontong. Nafisa dia makan nasi lemak. Tiga ketul ayam. Ayam dia pun sedap ketul lah. Aku suka makan. Ni pecah ni. RM6.80. Ini RM12. Okey, dah sampai dekat kaunter beli tiket bas Satria KKKL SNS. Itu je kot pilihannya ada. A few moments later. Tak apa lah, kita tengok dulu tempat lain. Nanti saya tu eh. Okey, tak apa. Terima kasih. Kita apa tak apa. Terima kasih. Alamak, banyaklah pula. Habis. Ada tapi 85. Satu budak, dua dewasa. Ya. Yeah. RM69. RM69. Kak, ambil dekat depan rumah boleh? Ha, depan rumah. Baik cakap dalam rumah. Depan Felda. Ha, hari ni dia hang tak boleh naik tepi jalan. Oh ya ke? Ya. Kalau abang ada orang, tunggu kat Petronas Aitam boleh bang? Oh. Tak apalah kat sini lah. Okay. Lagi jauh Aitam. Okay, sama. Okay, dapat tiket-tiket. Untuk kanak-kanak RM18.50. Untuk orang dewasa RM25. Okay lah. Kita beli dekat KKKL. Alright. Beza eh. RM69 dengan RM89. Ambil kau. Aisah. Macam mana? Kita fatihah. Kita sedekahkan kepada semua arwah-arwah yang telah pergi meninggalkan dunia. Tutup dah. Mana? Jalannya kat sini. Ini dah lain lah. Dulu kat sini ada jalan. Dah lama tak pergi lah. Rasanya heavy kot. Haa ni betul. Arwah Amin Syukri bin Adam. Allahumma innaka afu karim tuhibbul afu fa'fu anna ya arhamar rahimin. 2025. 2025. Haa ni 2025. Dah lama tak ziarah ayah. Ayah dah tak nampak dah. Alhamdulillah. Roti pun. Ini sepupu aku belanja. Nafisa. Okey lah. Mana yang sempat kita jumpa saudara-mara. Kita makan kat mana? Dekat Keluang Rail Cafe, babe. Bandar Seri Impian. Masa salam lah. Salam nenek. Salam nenek. Sihat, Siti. Betul-betul baik kah? Macam mana tak? Tengok tepi je. Merah-merah. Nama apa?
Muhammad Haris. Muhammad Haris. Siapa bagi nama? Atin. Atin. Kita tak nak balik. Betul-betul. Salam nenek. Hai, assalamualaikum. Okay, salam Cik Nang. Nampak tu kat pasu pun ada logo JDT. Nampak tu. Pasu ada logo JDT. Terbola. Oh, terbola anak. JDT. Nampak? Pukul 16.35. Ha? Tak tahu tak? Sabarlah. Nanti pedang nanti. Ha? Nanti pedang lagi nanti. Tak apa, dah ada tiket dah. Nanti pedang. Okay, bye. Dah sampai ke terminal Bersepadu. Nak tak nak say apa-apa tak? Tak nak. Tak nak? Tak nak. Tak nak. Tak sampai ke terminal Sah. Macam mana Sah? Seronok tak naik bas? Seronok. Seronok? Ayah macam mana yang? Ayah okey tak? Naik bas? Okey. Alhamdulillah. Best naik bas. Ya. Cumanya. Cumanya apa? Cumanya, kalau boleh, beli jangan online. Kalau terdesak sangat, okey online lah macam hari tu. Kalau kita boleh beli kat kaunter, beli kat kaunter. Sebab tak ada charge yang ada tambahan charging. Jom!